Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya Cikgu Yati Channel. Saya apa hari ni kita akan masuk tajuk baru For uh, matriculation student. Tajuk hari ni lah Topik 9. Okey. Uh, saya ni bersiaran di dari College Matriculation Negeri Sembilan. Jadi harap suara clear kot ya. Okey, ta um, jadi tanpa membuang masa saya menjem jemput saudara Takif untuk membacakan doa. Alhamdulillah amin ala wa ala alihi ajma'in. Allahumma hikmataka wa al i i i 'alaina, alaina min ya rahman rahimin. sadri wa amri wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Okey kepada para pelajar semuanya Kalau sesiapa nak tulis komen, tulislah Maknanya kamu dah bersedia untuk mengikuti kelas secara live Untuk topik 9 Saya buat live topik 9 ni sebab topik ni agak uh, susah sikit kadang pelajar tu susah sikit tajuk. Jadi bila saya buat live ni you can watch my video video banyak kali lah ya tu tujuan dia. So uh, sesiapa yang nak bagi komen you can write down dekat uh, chat komen chat tu. Okay. Harap-harap kamu semua yang dah berada dekat college kan. Semua yang dah ada dekat college ni semua dah ada yang dah balik. Jadi tahniah kepada pelajar-pelajar yang dah balik ya. Tak lama lagi kita akan buat secara live, eh, secara face to face ya. Tapi tempo dua minggu ni kita masih lagi ni. Ya. Okey kepada Muhammad Izzuddin. Hello, hello Muniraf. Hi Madam, hi Chin. Selamat petang. Okey selamat petang. Chin, hi Ain. Ain tak ada. Aidin, oh Din. Okey. Ah uh, comel kan. Ah uh, dia kata comel Mak Amir. Amir awak comel Amir. Ah uh, Takif. Munira kata awak comel. Okey now. Okey kita nak mula ya. So sesiapa yang belum subscribe, please subscribe my channel sebab saya akan keluarkan video Setiap bergantung kepada situasi Setiap topik ya Okay now I want to start with my topic Topik 9 ya. Topik 9 ni adalah Kalau ikutkan pelajar-pelajar dia kata Topik ni adalah topik yang agak susah Tapi sebenarnya tak susah pun Ada yang kata susah nak faham. Tapi actually Topik ni dia nakkan kefahaman yang Betul ya. Kamu betul-betul Faham dan bila kamu faham You can prepare the answer Correctly. Dan soalan ni Dia uh, actually you have to calculate uh, Depreciation fixed Asset depreciation dan journal entry sahaja. Itu je sebenarnya dia minta. And sometimes dia minta kamu prepare the account, depreciation semua kan. So accounting for non-current asset maksudnya perakaunan non-current asset ialah asset bukan semasa. So non-current asset dia relate dengan pengiraan non-current asset dengan depreciation. Okay, this is the learning objective. Okay, you can see the learning objective. Maksudnya, this is the syllabus under matriculation. Pertama, you must know definition and types of non-current asset. Asset bukan semasa, kena tahu apa maksudnya dan jenis dia. Ini biasanya untuk teori part. ya. Yeah. And then you have to determine the cost of fixed asset. Determine tu maknanya kita kena tahu, kira. You must give the correct amount for cost of fixed asset. Cost, yeah. Cost tu maksudnya Harga And then you have to You have to To compute depreciation Of fixed asset Depreciation maknanya belanja susut nilai Kita beli je asset Automatik dia ada belanja Susut nilai and then you must know How to record disposal Of fixed asset Disposal maksudnya uh, Jualan asset bukan semasa Dan last kali kita kena You must know how to report on fixed asset in financial statement. Okay, bila sebut fixed asset, kita record dekat mana? Financial position. So, you must know how to record fixed asset. Kita kena masukkan accumulated depreciation. So, ini je dia punya uh, learning objective. Okay, the next one, definition of fixed asset. So, bila sebut definition of fixed asset, that one is long term. Tangible resources Long term maknanya jangka panjang Tangible maksudnya kita nampak ketara Resources tu ialah sumber So they, they are used in the operation of the businesses Maksudnya digunakan untuk operate the business. business Untuk operate tu maksudnya untuk mengendalikan business And are not intended for sales to customer Dan dia bukan untuk dijual So bila sebut dia fixed asset Aset bukan semasa ni. Dia tujuannya untuk digunakan dalam mengendalikan perniagaan dan dia digunakan bukan untuk dijual semula. Dia digunakan bertahun-tahun untuk menghasilkan revenue. So long term means that useful life are more than one accounting period. Maksudnya useful life tu ialah jangka hayat. Jangka hayat mesin atau apa-apa aset dia lebih daripada one accounting period. Biasanya kata kita ambil one year accounting period. Kalau dia guna more than one year, that one kita panggil non-current asset ataupun long long term, jangka panjang. Okay, there are three types of non-current asset. So, bila sebut non-current asset, kamu kena tahu. This one part of the theory. So, theory ni you must know how to answer in UPS. Okay, non-current asset number one, fixed. Tetap, intangible. Tangible maknanya ketara, boleh nampak. Intangible tak nampak ya, tak boleh disentuh, tak ketara. And example for fixed asset, touchable ataupun dipanggil tangible asset, you can see ataupun touchable tu maknanya nampak, ketara sangat depan mata kita, nampak. Contohnya asset yang uh, fixed ialah land, Vehicle equipment. Yang biasa kita buat ialah touchable ataupun tangible asset. Ataupun dipanggil fixed asset. Intangible yang kita tak nampak tapi they want is asset. For example, pattern. Pattern ni kita jenama. Jenama ataupun uh, orang kata bahasa Melayu dipanggil ha, bukan, ha, cap dagangan. Cap dagangan tu macam jenama lah. Contohnya camel, uh, Adidas itu semua panggil pattern. Copyright ialah hak cipta terpelihara. Copyright ni lebih kepada macam lagu artis, suara artis tu, video, filem itu copyright. Dia dah, dia ada hak ke atas uh, kutipan yang dijual atas suara dia. Itu ha, tu copyright lah. Goodwill ni mu, muhibah. Kita tak belajar tajuk ni cuba kini. kamu tahu apa example for intangible muhibah tu maknanya apabila satu company want to take over another company. So you just you just know dia punya example. So maknanya kamu kena tahu example for fixed asset, intangible and also long term investment, jangka panjang, pelaburan jangka panjang. Biasanya property, hartanah ya, hartanah tu adalah jangka panjang di mana kita melabur dan kita akan dapat pelaburan itu mengambil bertahun-tahun. Ah ha, tu pelaburan hartanah lah, property. Okay, this one types of non-current asset. Okay, the next one, three important subject relate to fixed asset. Okay, tiga benda yang penting that relate to fixed asset. Asset bukan semasa. Apabila kamu jawab soalan tentang fixed asset, kamu kena tahu the cost of purchase. Cost of purchase of fixed asset. Maknanya harga dia, harga belian asset. Selain pada harga belian tu kamu kena tahu masa purchase tu the date of purchase, the cost of purchase. Dua tu lah penting ya. Maknanya dia relate dengan purchase of fixed asset. Apabila kita purchase of fixed asset, you must calculate depreciation. Depreciation adalah belanja susut nilai. Mengikut perakaunan, asset itu mesti disusut nilaikan. hanya fixed asset only dan sampai satu tempoh bila kita nak jual maybe after 10 years kita dah guna you want to dispose so you must know the date of disposal dan kamu kena tahu tentang tentang pelupusan aset disposal maksudnya pelupusan so tarikh cost of belian ataupun cost of purchase belanja susut nilai dan pelupusan aset, pelupusan tu ada banyak jenis. Ada yang jual, ada yang lupus menjadi uh, apa uh, besi buruk ataupun ada yang lupus sampai residual value. Ada yang dia exchange with the new aset kita akan belajar. So ini benda yang penting that relate to fixed asset. Okay, for this part kamu kena you must know how to compute, calculate. And record the cost of fixed asset Maksudnya kamu kena tahu kira Compute tu kira The cost of fixed asset Bila kamu tahu kira Then you must know how to record The cost of fixed asset Record that mean you have to record In the journal entry Kira fixed asset And then you have to record In the journal entry So journal entry tu apa-apa saja kamu beli aset atau jual aset kita mesti record in the journal entry. Journal entry tu represent for the transaction. Okay. All expenditures necessary to acquire the asset and make it ready for its extended use. Kita panggil dia capital expenditure. Capital expenditure maksudnya perbelanjaan modal apa-apa perbelanjaan yang kita kena bayar untuk memiliki aset. Contohnya kalau kita beli kereta, saya beli kereta kan, saya kena bayar apa? Saya kena bayar pengangkutan kereta daripada kapal ke ke kedai kan, daripada kapal ke rumah saya, transportation cost. Yang itu kita panggil expenditure. Dan bila dia nak angkut uh, vehicle tu dan dia kena tambah dalam nilai cost of fixed asset. Itu dipanggil expenditures that when you want to acquire the asset, you have to add as cost of fixed asset. Apa-apa perbelanjaan yang kita miliki untuk atau untuk memiliki sesuatu fixed asset, kita panggil dia capital expenditure dan capital expenditure must include in the cost of fixed asset. So kamu kena tahu ya capital expenditure ialah perbelanjaan modal. Okay, when you want to calculate the cost of fixed asset, you must determine the expenses that incurred. So kalau tengok ni, cost price tambah dengan cost price cost in invoice tambah dengan cost to prepare the asset for its intended use. So maksudnya dia kena bayar apa selain pada cost price yang uh, dalam invoice tu dia tulis cost price kan. Lepas tu kita kena tambah apa lagi? capital expenditure. Contoh capital expenditure ialah transportation charges. Dia kena angkut dengan contohnya dengan lori. installation. Dia kena fix Contohnya kalau kita nak pakai mesin, we have to fix ataupun we have to install the machine in the factory. And then kalau pakai kereta, we have to test the car. Contoh, sales tax. Okay, bila kita purchase the fixed asset, we have to pay sales tax and legal fees. Yuran guaman. So, semua tu kita panggil apa? Perbelanjaan that you have to pay when you want to acquire the fixed asset. So dia termasuk dari dia termasuk sebahagian daripada perbelanjaan fixed asset. So this one is capital expenditure. Okay, there are certain expenditure which do not extend the life of the asset and do not improve the assets are revenue expenditure. So ini bukan part of asset cost. Contohnya kita dah beli kereta and then we have to pay for maintenance cost. We have to pay repairing cost. That mean the expenses incurred regularly itu bukan capital expenditure. Itu dipanggil revenue expenditure. Dia adalah perbelanjaan hasil dan dia tidak menambahkan cost bagi sesuatu fixed asset. So yang menambahkan cost for fixed asset Hanyalah capital expenditure, not revenue expenditure. Revenue expenditure that incurred, yang berlaku regularly and it is not part of asset cost. So, you must know the difference between capital expenditure and revenue expenditure. Okay, now we look at the capital expenditure. Sometimes, kita dah beli asset. Asset, tapi you can extend the life of the asset. Maksudnya kita dah beli kereta second hand. Uh, second hand kita buat uh, apa? Kita kereta tu kita panggil apa? Kita ubah suai kereta tu kan? Bila ubah suai kereta tu kereta tu bertambah cantik. So bila dia uh, painting uh, uh, kita panggil apa? Ya? Hmm, tak ingat dah. So bila dia kita painting uh, kita ubah dia punya exhaust that one we call Capital expenditure Kenapa sebab dia it can extend the life of the asset dia boleh Meningkatkan jangka hayat asset ha, Bila apa-apa benda yang meningkatkan Jangka hayat asset pun boleh panggil Capital expenditure dan dia adalah part of the Asset cost So installation tu memanglah pemasangan cost re re Renovation cost ha, Ini biasanya building bila kita beli bangunan lama, kita buat renovation. So bila kita renovation, kita cat, painting. Lepas tu kita letak apa-apa benda, batu-batu semua tu kan. Ha, tu dia akan extend the life of the asset. So dia adalah capital expenditure. Okay. Uh, Takif dengan Amir, are you with me? Yes, madam. Yes, madam. Okay. Ah, saya pun Takut juga kan internet ni. Okay, anyway, so far so good. Okay, now kita tengok revenue, expenditure ataupun perbelanjaan uh, apa tadi sebut uh, perbelanjaan hasil dengan perbelanjaan modal. So kalau kita tengok the difference, any exp expenditure incurred to maintain the asset for the operation of the business. Uh, dia hanya untuk maintain the asset, tapi capital expenditure dia adalah to acquire, to extend the life of the asset So dia campur dalam asset Tapi revenue tak? Revenue expenditure dia hanya nak maintain dia supaya asset tu Can operate the business Okay revenue expenditure dia akan decrease the business profit Tetapi capital expenditure dia akan increase the life of the asset Okay you can see the different revenue expenditure Dia belanja, uh, benefit dia sekali sekali in a period contohnya kita buat maintenance for every year jadi maintenance for every year 2020 maknanya dia akan berlaku pada 2020 2001 pun dia akan berlaku lagi ya okey tapi yang ni pula the benefit of wage is received over a period for more than one year okey yang ni revenue expenditure you must record in the profit or loss tetapi financial position you must record Ah, uh, no, no, capital expenditure you must record in the financial position and this is the example for repair of furnitures and repair tu lah kan saya sebut tadi yang ni pula kita purchase of machinery purchase of any asset atau apa-apa installation that relate to asset that one kita panggil capital expenditure Okay, this is the example kita nak calculate calculate apa? the cost of Asset. So on January 2020 syarikat Anggun purchase a machine to be used in a business. So this is the information on cost incurred with the purchase of machine. So pertama price in invoice. Invoice tu maknanya document. Invoice dia tulis apa ribu. And then ada tambahan expenditure sales tax. Ha, so kamu kena tahu whether sales tax ni revenue expenditure ke atau capital expenditure. Sebab kita beli aset, sales tax tu adalah capital expenditure. Kita kena bayar nak dapat nak dapat mesin tu. So that one kita panggil capital expenditure dia berlaku sekali. Transportation charge. Kita nak beli mesin, kita kena bayar pengangkutan. Jadi pengangkutan kalau tak bayar pengangkutan kita tak boleh angkut mesin tu kan. So that one capital expenditure. Dia berlaku semasa nak mengangkut new machine. Installation cost dia akan berlaku sekali bila kita purchase. So installation cost adalah capital expenditure. Dia berlaku masa kita beli. Transportation, insurance, ha, sepanjang perjalanan transportation kita kena bayar insurance untuk mendapatkan machine. So that one capital expenditure. So capital expenditure ni dia berlaku sekali saja masa kita beli the machine. Fire insurance. Okay, fire insurance is revenue expenditure. Dia berlaku merangkumi semua insurance lah. Insurans insurance tu termasuk mesin dan mungkin semua. Dan dia berlaku kerap every year. Fire insurance we have to pay fire insurance. That one is revenue in, in uh, revenue expenditure. So in this question, you must identify mana satu capital expenditure and mana satu revenue expenditure. Kenapa? Kita hanya kira the purchase of machine based on capital expenditure. So you are required to calculate the cost of machine. So macam mana calculate? Uh, kira based on capital expenditure dengan the price in invoice. Kedua, you have to prepare the journal entry to record the purchase of machine. So the answer is this is the list for cost of machine laparibu 700. So ini semua ni adalah capital expenditure and this is the price of machine. So totalnya berapa 8700. Kita exclude fire insurance. Fire insurance tu dia incurred every year. Yang ni once, maknanya fire insurance kamu beli kereta, machine ke tak beli, dia tetap kena bayar fire insurance for the company. So yang ni capital expenditure. So conclusion, you must Calculate the cost of machine, and you must include capital expenditure. So this is the total cost of machine, and you have to record debit machinery RM8,700 and credit cash RM8,700. So narration to record purchase of machinery for cash. Ah tu dia, kamu kena kira the cost of fixed asset. Okay, the next one we must calculate depreciation. Depreciation ialah belanja susut nilai. Macam mana nak kira belanja susut nilai? Kamu kena understand what is the meaning of depreciation. So, the systematic allocation of the depreciable amount of an asset over its useful life. Apabila kita beli sesuatu aset, tiap-tiap tahun kita guna uh, aset tu kan, contohnya kereta, dan setiap tahun, dia ada belanja susut nilai. Macam mana kita nak kira belanja susut nilai berdasarkan cost? Dia allocate. Allocate tu maknanya agihan ikut cost. Contohnya tahun pertama depreciation dikira 10% of cost. So 10% of cost tu dikepanggil allocation of the asset. Maksudnya tiap-tiap tahun kita kena kira belanja susut nilai mungkin 5% of cost, next year pun 5% of cost depend on the Method, selagi kita guna Aset tu, selagi tu Kita kena kira depreciation Sampai dia punya useful life useful, useful life ialah Jangka hayat dia, dia ada jangka Hayat, kita pakai kereta 10 tahun, selepas 10 tahun tu Kita kena kira Depreciation, apa kita nak buat Aset tu kan, nak jual ke apa kan So this is the common transaction Debit, depreciation, expense This is uh, the expense We have to record in the Uh, profit or loss statement dia adalah expand manakala credit accumulated depreciation bahasa melayu accumulated depreciation adalah susut nilai terkumpul dia adalah amount di mana kita kumpulkan belanja susut nilai daripada tarikh dia beli sehingga tarikh akaun semasa kita kira katalah akaun semasa tu setiap kali kita kira depreciation mesti ada accumulated depreciation ha, so itu adalah kontra kepada aset. Okay, now kita kena prepare when you want to record the double entry system, we have to prepare the account depreciation expense and accumulated depreciation. Belanja susut nilai dan susut nilai terkumpul. Belanja susut nilai adalah belanja dan kita kira every year. For current year, So kita report dekat mana profit or loss statement dan dia adalah belanja. Manakala accumulated depreciation dia adalah susut nilai terkumpul daripada tarikh belian aset sehingga tarikh accounting period. Accounting period tu tengoklah kalau current year kamu kena kira daripada tarikh beli sampai current year. Ha kita record dekat mana financial position statement dan dia adalah kontra kepada Fixed asset. Contra that mean you have to deduct the amount from fixed asset. Fixed asset kena tolak dengan accumulated depreciation. Kita akan dapat book value. Book value lah nilai buku. Okay, this is the uh, how to record the depreciation under statement of profit or loss. So, saya dah kata dia adalah operational expenses. So, kita kena record dekat bawah Operational expenses Every year memang ada Depreciation So macam mana kamu nak kira every year Based on the question eh? Okay under Okay under oh, Tadi saya tunjuk uh, Profit uh, or loss kan Okay now kita tengok Kejap ya ha, Saya nak tunjuk ni This one under financial position extract tu mana petikan kita tengok ya accumulated depreciation dia tolak dekat mana melalui machine so machine less accumulated depreciation dan ingat ya accumulated depreciation adalah susut nilai terkumpul dari maksudnya belanja susut nilai dikumpul daripada tarikh dia beli sehingga tarikh tahun semasa so kita kena tolak dan kita dapat book value of the machine book value tu maksudnya Nilai buku. So, dua catatan lah kamu kena tahu. Now, kita nak calculate depreciation. Ini penting. Eh. Firstly, bila kita nak kira depreciation, kamu kena tahu basis. Basis tu asas dia lah. Sama so, ada monthly or yearly. Monthly tu maknanya bulanan. Yearly lah tahunan. Macam mana kita nak kira depreciation? Kalau kita beli, Purchasing deep maknanya kita beli tarikh tu kan kita kena tengok tarikh beli tu sehingga tarikh akhir perakaunan untuk current year kita kena kira depreciation kalau dia beli pada 2 Januari 2020 jadi 2 Januari tu bulan Januari tu kita kena kira penuh monthly nah, maknanya 2 Januari 2 Januari sehingga 31 Disember 2020 Januari tu kita kena kira penuh. Ah ha, tarikh sangat penting ya. 1 hingga 15 Januari kalau kita ambil tarikh tu tengok mana-mana tarikh kalau dia jatuh kat situ, kita kira penuh. Tapi maksudnya ni penting ni, tarikh ni sangat penting. Okey, kalau yang ini pula, kalau kita beli 16 Januari not calculated. Mana bulan bulan Januari tu kita tak masukkan. Maksudnya 16 Januari 2020 kita beli. Kita nak kira depreciation, kita mesti start dengan Februari. Kenapa Januari tak masuk pula? Januari ni tak masuk. Kalau saya punya teori ialah kenapa tak masuk Januari sebab Januari ni dia tak cukup 15 hari. Yang ni dia cukup 15 hari. Daripada 15 Januari sampai ke 31 Disember 2020 So bulan Januari kita kira. Tapi yang ni pula kita beli 20 Januari, 25 Januari, dia tak cukup 15 hari untuk Januari. Itu bila kita nak kira depreciation Januari not included. Ha, kena faham betul-betul. Sebab soalan biasanya tanya tentang purchasing date dan make sure you understand. Okey yang keduanya selling date. Bila kita jual, you want to sell the fixed asset kalau kita jual, kita kena kira depreciation Daripada awal perakaunan 1 Januari Sehingga Katalah dia beli 1 Julai Eh kita jual 1 Julai Bulan Julai tu non-included So kita kira depreciation Nak jual ya 1 Januari sampai Jun sahaja Sebab kita jual 1 Julai Jadi Julai tu tak cukup pun 15 hari kan, ni jual ya ha, Jual tu macam mana kira, jual tu daripada tarikh awal perakaunan 1 Januari 2020 sehingga 1 Julai 2020 bulan Julai tak masuk tetapi kalau kita nak jual pada 16 Julai jadi kita nak kira depreciation 1 Januari 2020 sehingga 16 Julai mana bulan Julai tu kita masuk kenapa sebab dia cukup 15 hari daripada tarikh awal perakaunan Berbeza dengan purchasing date ya. Purchasing date kita kira tarikh beli sampai akhir tempoh perakaunan. Tapi kalau jual kita kira tarikh awal perakaunan sehingga tarikh jual. Ha, itu berbeza. Okey yearly. Ha, nah ni purchasing year. Dia tak kisah kita beli bulan Januari ke Februari ke kita kena kira penuh. Contohnya kita beli 5 Julai 2020. Macam mana kita nak kira depreciation? Kita kena kira setahun untuk 2020. Maknanya at the end of accounting year, December 2020 kita kira full year. Ha, kena faham betul-betul ya. Ha, ini memang biasa biasa pelajar dia keliru sikit. Tapi bila kita jual, kita jual aset bulan Julai 2020, depreciation untuk 2020 tak kira. Dia hanya sampai 2019. Okay, there are four methods of depreciation. Straight line method, reducing balance method, sum of years digit method dan units of activity method. Untuk matriculation, kita hanya fokus straight line method and reducing balance method. Ah tadi basis, bila kamu nak jawab soalan, kamu kena tahu apa basis dia. Sama ada monthly or yearly. Dan kedua you must know the method. Method mana. So straight line method maksudnya garis lurus. Kaedah garis lurus. Dan yang kedua ialah reducing balance method ialah kaedah baki berkurangan. Itu ha, kena tahu ya. Ha, tapi kalau conclusion dia pertama kamu kena kira cost of asset. Kena kira cost of asset maknanya capital expenditure kena masuk revenue expenditure not included. yang kedua kamu kena tahu record depreciation. Debit depreciation credit accumulated depreciation. Yang ketiga so far you must know the you must know the basis. Yang ketiga saya sebutkan basis of accounting kira depreciation ada dua monthly or yearly dan yang keempat ni ialah method of depreciation kita belajar dua straight line method kaedah garis lurus and reducing balance method kaedah baki berkurangan okey straight line method garis lurus allocate an equal amount of depreciation to each year and you have the formula to calculate depreciation maksudnya depreciation dia tiap-tiap tahun sama kalau dikira 200 tahun 2012 2013 pun 200 200 seragam sahaja dia punya depreciation setiap tahun. Kenapa? Sebab we are using the formula. Formulanya apa? Cost tolak residual value, cost asset tolak residual value. Residual value ialah nilai nilai sisa ataupun nilai scrap bahagi dengan useful life, jangka hayat aset tu. Maknanya cost tolak nilai sisa atau nilai scrap bahagi jangka hayat aset kita akan dapat nilai nilai apa depreciation ha ni depreciation atau formula yang lain peratus darab peratus bagi kita nak allocate depreciation depreciation every year sama cost tolak residual value ha nah, ingat lagi tak saya kata depreciation dia allocate based on cost tiap-tiap tahun dia ada depreciation macam mana kira berdasarkan cost erset so ada dua formula macam mana kita nak tahu formula tengok soalan kalau soalan tu dia bagi useful life so you have to use the first formula tapi kalau soalan tu dia bagi percentage that mean you have to use the second formula tu je beza yang lain tu sama ya eh? cost tolak residual ni ni sebab ada orang ada tanya eh cikgu macam mana nak tahu dia pakai formula mana the first one ke the second one depends on the question kalau dia bagi useful life you must use the first formula. Kalau dia bagi percentage, you must use the second formula. Ni yang method apa? Straight line method. Depreciation every year sama. Tapi tengoklah dia pakai basis apa ya. Okay, the next one. Okay, kita nak kira ya. How to calculate based on straight line method. Okay, straight line method. Garis lurus. Formulanya apa? Hafal. cost, tolak nilai sisa bahagi dengan usia guna. Usia guna tadi sebut-sebut jangka hayat ke usia guna tu samalah. Usia guna tu maksudnya usianya sampai bila kita nak guna aset tersebut. Okay, a machine has been purchased on 1st January 2020. Ah ha, itu dipanggil apa? The date of purchase. Saya buat warna merah tu makna that one is the date of purchase dan the cost of asset is 130,000 ringgit. Itu dipanggil apa? Cost of aset. Residual value ialah RM10,000. Itu residual value tu apa? Nilai sisa and useful life is 10 years. Maksud so dia bagi useful life. Usia guna aset. Dalam soalan tu dia dah bagi complete. Kalau kita nak kira depreciation. Dia bagi apa? Cost. Kedua dia bagi nilai sisa. Dan ketiga dia bagi usia guna. So you have to calculate depreciation for for the year of 2020 kita kira depreciation biasanya at the end of accounting period so accounting period you prepare every 31st December and you have to prepare the journal entry so bila nak kira depreciation you must apply the formula so depreciation equals to ini straight line method ya yeah. cost 130000 tolak 10000 divided by 10 years so this is the answer for 12 untuk tahun 2020. So tahun 2021 sama juga. 2022 sama juga. Kenapa? Sebab dia adalah nilainya sama. Equal ya. Yeah. So macam mana nak record the depreciation, debit depreciation expense 12,000 and credit accumulated depreciation. Ini memang dia punya double entry system. Kita kira based on 2020 dan kita guna tarikh akhir. Ingat ya, kita calculate depreciation at the end of the accounting period. Tengok tahun apa dia nak. Kalau 2020, inilah pengiraan dia. Ada lagi ke? Ya, dia sebab dia guna sampai 10 tahun. So ada 2001, 2022, 2003 banyak ya. Okay, the next one. You have to record in the financial position. This is the cost of machine and you have calculate for 2020. Ah, ha, saya tekankan, this is the current year, 2020. Kita guna berapa tahun? 10 years. Ah, ha, ni first year lah kan? So this is the value for book value lah, 118,000. So accumulated depreciation adalah kontra kepada asset. 130,000 tolak 12,000, so you got 118 thousand. This is the record for accumulated depreciation. Okay, now we want to calculate straight line method based on monthly. Bila tengok je soalan, you must know what basis. Monthly basis or yearly basis. And lepas tu kamu tengok. You want to calculate purchase. Adakah dia purchase the early of the month or the the end of the month. Kalau 1 to 15, kita masuk. Kalau 12, 16 to 20 tak masuk. Okay, the first one kita purchase asset January 2020, January 20th. so kita tak masukkan bulan Januari. Kenapa? Daripada 20 Januari sampai ke 31 Januari itu kurang daripada setengah bulan kan? Kurang daripada 15 hari. So kita kira depreciation starting with the month of February, January not included. Ha, ingat tu saya sebut not included. So bila kita nak kira depreciation, kita ambil only 12, no no 11 months. Starting from February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. So bulan February not included sebab dia beli more than 15 to 30, 31st. Ha, maknanya 20 20 Januari tu memang tak masuk sebab bulan Januari tu dia kurang daripada 15 hari. Okey, kita kira depreciation the amount is 11,000. Bila kita dah kira, biasanya you have to prepare the journal entry. So apa journal entry-nya debit depreciation expense, credit accumulated depreciation machine. Dan biasanya at the end of the accounting period, macam mana kita kira starting from the date of purchase sehingga the end of the accounting period. Tarikh dia beli sehingga tarikh akhir tempoh per account. sangat penting tempoh per account. saya selalu sebut tempoh per account tu tengok tahun apa. Kalau 2020 kamu kira 2020. Kalau 2021 kamu kena kira lagi. Dia dia sebab kita guna sampai berapa tahun? 10 tahun. Okay, the second one based on yearly basis. Yearly basis ialah tahunan Kita nak kira depreciation Kalau tahunan Ingat lagi Kita kira penuh Full year ha, Macam mana kira tu full year Kalau dia beli asset 20 Januari Tadi kita monthly kita tak masukkan Januari Tapi kalau yearly basis Kita kira 12 per 12 Kenapa? Sebab Full year of purchase Assumption dia ialah Yearly basis kita kena kira full year of the date of purchase. Kita beli Januari 20 ke Julai 20 ke September 20 2020 kita kena kira setahun untuk tahun 2020 depreciation. Ni saya kira apa ni depreciation belanja susut nilai untuk yearly basis adalah 12000. Kenapa 12000? Sebab kita kira penuh. Full year. Ha, kena tahu beza ya. So debit depreciation 12,000 credit. Accumulated depreciation 12,000. Okay. Kalau beli Julai 2000, uh, Julai 20 macam mana kira kalau anda yearly basis kira penuh. Ha, kalau monthly dia berbeza. Monthly kamu kena tengok ya. Kalau beli Oktober 2020 je, Oktober 2020 kira penuh. Mana apa-apa bulan full year of purchase. Maksudnya apa? Kita kira depreciation untuk 2020 mestilah 12 per 12 full year of the date of purchase. Ha, nampak kan berbeza yearly basis dengan monthly basis. Okey, kalau kita jual pula Ha, jual ni berbeza. Tadi kita beli tarikh belian sampai tarikh akhir perakaunan. Kalau kita jual, tarikh awal perakaunan sehingga Jun. Ha, bulan Ju, bulan Ju, uh, Julai ni masuk tak? Tak masuk. Kenapa tak masuk? Sebab bulan Julai ni tak cukup 12, 15 hari lah. Kalau saya senang je nak ingatkan bulan Julai ni daripada Januari sampai bulan Julai. Bulan Julai ni tak cukup 15 hari So kita kira depreciation Januari sampai Jun. Ini bila kita nak jual aset. Kalau nak jual aset kita start kira tarikh awal accounting period sampai tarikh jualan aset. So 6 bulan. So depreciation sampai mana? Sampai Julai 2 hanya 6 bulan. Bulan Julai masuk tak? Tak. Sebab dia tak cukup 15 hari daripada tarikh awal perakaunan. So bila dah kira debit depreciation ready accumulated depreciation maklumat ni bila kamu nak jual kita akan belajar tentang disposal of fixed asset yang tadi purchase of fixed asset purchase you start calculate daripada tarikh beli sampai tarikh akhir perakaunan jual tarikh awal perakaunan sehingga tarikh jual okay kalau dia beli jual, uh, jual 20th ini straight line method ya jual 20th of july Masuk tak bulan Julai? Masuk. Daripada 1 Julai hingga 20 Julai sebab kita kira Januari sehingga Julai ni bulan Julai tu dah separuh. 1 hingga 15 tu dah 15 hari kan. So dia mesti masuk bulan Julai. Yang ni tak masuk. Sebab bulan Julai tu hanya 2 hari je daripada tarikh uh, awal sehingga Julai hanya 2 hari. Yang ni pula tarikh awal perakaunan sehingga bulan Julai ni ada 20 hari bulan Julai. So bulan Julai masuk. Ada different tak dua-dua? Ada. Uh, nampak ni monthly basis ya so kita kira 7000 bila kita dah kira depreciation you must know how to record the journal entry debit depreciation July 20 tapi 7000 dan credit accumulated uh, depreciation 7000 what is the different antara dua ni hanya tarikh ni kita jual awal yang ni kita jual akhir kalau jual awal bulan Julai not included. Tapi kalau jual akhir, bulan Julai included. You must remember the table yang saya tunjuk tentang purchasing and selling. Now, kalau kita jual using yearly basis, ini yearly basis. Ingat ya, dia kata based on yearly basis, no depreciation is calculated for year 2020 maksudnya kalau kita jual aset pada bulan Julai 2020 kita tak boleh kira depreciation pada bulan Julai 2020 kenapa sebab kita pakai yearly basis yearly basis cakap apa yearly basis cakap depreciation of asset sold is calculated sampai 2016 ataupun ayat dia no depreciation is calculated for the selling of year 2020. Kita jual je 2020, maksudnya kita kena kira depreciation sampai Disember 2019 saja. Kenapa? Sebab depreciation pada tarikh selling untuk tahun tersebut not included. Kenapa? Sebab there is the rule of yearly basis. Ha, nampak ya? Fahamkan betul-betul under yearly basis and monthly basis. Bila kamu dah faham, then it is very easy for you to prepare the answer. Okay, reducing balance method. Ha, tadi saya dah kata mula-mula kira cost of fixed asset. Lepas tu kamu kena kira, kira apa lagi? kena kira, kira depreciation. Tapi nak kira depreciation, kamu kena tahu basis yearly atau monthly. Dah tahu yearly or monthly then you must know what method. Ha, tadi saya tunjuk tu apa? Straight line method. Now, kita tengok pula reducing balance method. Apa beza dengan reducing? Okay. Reducing kita guna formula juga. Depreciation pada awal tahun, awal tahun is higher compare than the latest one. Kenapa dia makin lama makin berkurang? Sebab tu dia namanya reducing balance method. Kaedah baki berkurangan. Maknanya awal tahun Belanja susut nilai dia tinggi RM5,000. Tahun kedua RM4,800. Tahun ketiga RM4,000. Tahun keempat RM3,500. Depreciation dia makin lama makin berkurangan. Kenapa? Sebab kita guna book value. Okay. So dia kenali sebagai declining. Sama lagi Reducing balance method ataupun declining balance method. Maksudnya Baki berkurangan Baki dia makin lama makin Berkurangan sebab kita Depreciation kenapa kurang? Okay tengok Formula dia Formula dia nak kira depreciation Next book value Bahasa Melayunya book value lah Nilai buku Darab dengan percentage rate Saya nak tengok uh, Saya punya internet ni Okay Net book value ni Apa? Cost tolak nilai susut nilai terkumpul. Susut nilai terkumpul yang dikumpulkan. Makin lama aset itu digunakan, makin tinggi susut nilai dia. Jadi apa jadi dengan susut nilai terkumpul tinggi, book value dia makin kurang. Sebab itu depreciation dia makin lama, makin berkurangan. Apa book value? Cost tolak accumulated depreciation. Harga asal aset Tolak susut nilai terkumpul Ingat ya susut nilai terkumpul tu apa Belanja susut nilai Yang dikumpulkan daripada Tarikh belian sehingga Tarikh Tarikh perakaunan untuk tahun Semasa. Jadi accumulated Depreciation ni makin lama makin Meningkat. Okay dia akan Bagi rate. So ini formula reducing Balance method. Hafal ha, Kalau tak hafal pun tak apa Kamu faham Okey book value jadi apa yang penting dalam reducing balance method Book value dan rate Bila sebut book value kamu kena tahu cost Dan kamu kena tahu accumulated depreciation Bila saya sebut dia accumulated depreciation Kamu kena tahu how to calculate depreciation Nak dapat accumulated ni macam mana Kena kira depreciation Kena kira belanja susut nilai Okay this is the example for reducing balance method. Yang ini biasanya pelajar keliru. Boleh tak dapat jawapan direct tak boleh ya kita kena buat table, schedule. You have to prepare the schedule. Kenapa? Kita nak tunjuk the amount of depreciation makin lama makin berkurangan. Dia berbeza dengan straight line kita guna formula kita dapat jawapan kan ini tak. You have to show the working. So syarikat Lekki purchase tahun 2017. Ha, ni saya highlight kan 2017 tu the date of purchase. Ni apa plan ni? 50,000 dia adalah the cost of purchase. Mesin dia cost of purchase. Ni useful life dia 4 years. Ha, maknanya dia guna sampai 4 tahun saja. Lepas 4 tahun tu dah tak ada lah. So dia bagi residual value. So residual value ni apa? Nilai sisa. Maknanya pada tahun yang keempat tu nilai sisanya 7,000. So the depreciation rate is 39, So apa formula balance? Ingat ya. Percentage of book value. Dan setiap tahun you have to calculate depreciation. Yeah, calculate the depreciation expense each year under the reducing balance method. So kita kena kira sampai berapa tahun? Kita kira sampai 4 tahun. 4 tahun lah. Dia tak sebut every year tu 4 berapa? 4, 4 tahun. Okay, you have to prepare adjusted journal entry for 2017. Ha, 2017, 18, 19, 20. Tapi dia nak 2017 saja. And you have to prepare, you have to prepare the account depreciation expense for the year 2017. Okay, bila sebut depreciation expense account, dia sama macam account expense yang lain. Dia increase in the debit side. Dan you have to prepare the accumulated depreciation account. Dan ini kontra kepada aset. So dia punya bergu mesti credit side. Sebab apa tadi ingat tak? Debit depreciation, credit accumulated depreciation. Tapi kita prepare for 2017. Ah, dia jawapan dia berbeza. Kalau 2018 berbeza jawapan. 2019 berbeza, 2020 berbeza. So you must look at the question. Dia nak tahun yang mana macam ni dia nak tahun purchase. Ha kita tengok tahun purchase. Firstly you must calculate depreciation. Apa formula dia? Ni dia. Peratus darab net book value tapi tahun pertama tahun pertama kita based on cost. Ha peratus darab cost. Tahun pertama dia tak ada book value lagi. Kita peratus darab cost. Tahun kedua baru kita pakai book value. Okey kedua you must calculate accumulated depreciation. Accumulated depreciation ialah belanja susut nilai yang dikumpulkan daripada tahun belian sampai tahun kedua. Kumpul banyak-banyak. Accumulated depreciation dia bertambah, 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 bertambah ya. Sebab kita himpunkan daripada dia beli sehingga tahun semasa. Nampak ni from the date of purchase of fixed asset to the current year of fixed asset. Tapi under, under reducing balance method, tahun pertama kita peratus atas cost. Tahun kedua baru book value. Dan last one you have to calculate book value. This is the formula. Okay, kita tengok yang pertama. Okay, this is the method for reducing balance method. First one, you must record tahun yang kosong tu kita record cost. This is cost. Kita beli bila? tahun 2017. So, daripada 2017 tu kita beli 1 Januari kan. Ha, so, okay, nampak, ya? macam mana kira 39% darab dengan kos. Tahun pertama kita pakai kos. Kita dapat berapa? Depreciation 19,500. Ini this is the first year. This is the formula depreciation. Kamu kena buat empat kolom kolom pertama ikut tahun kolom kedua depreciation yang kamu kira for every year tahun dia nampak berbeza ya mula-mula 19500 -mula kan nampaklah makin lama makin berkurangan makin berkurangan kan okey accumulated dia bertambah ingat ya accumulated ni adalah susut nilai terkumpul kita kumpul daripada tarikh beli so macam mana dapat book value book value cost 50000 tolak Accumulated depreciation 19,500 kita akan dapat 30,500. Ah ha, tu tahun pertama. So tahun pertama kalau saya tanya what is the amount for depreciation 2017? So ni jawapannya debit depreciation 19,500 credit accumulated amount yang sama. Okay, the second year 2018 kita kira ingat ya percentage of book value. Mana book value kita refer dekat book value yang kita kira last year. So 39% darab book value kita akan dapat depreciation tahun 2018 is 11,895. Dia dah berkurangan. Kenapa dia berkurangan? Sebab reducing balance. Kenapa dia berkurangan? Sebab dia gunakan book value. Kalau dia guna book value, amount pun berkurangan lah. Macam mana nak dapat accumulated depreciation? RM19,500 plus 11895 Kita dapat 31395 So macam mana nak dapat book value for the second year Cost 50000 Tolak accumulated depreciation 31395 Kita dapat 18605 Ini tahun kedua Tahun ketiga kira lagi depreciation Ingat ya percentage after book value mana book value yang ni? So kamu akan dapat depreciation for 2019 is 7256. Nampak tu dia berkurangan. Uh, so reducing balance method depreciation dia mesti berkurangan. Kalau kamu nampak bertambah tu something wrong. Kenapa dia berkurangan? Sebab we are using book value amount. Okay bila kita kira accumulated depreciation kita tambah semua ni ni tambah ni tambah ni dapat 38,651. Macam mana nak dapat book value 11,349? 50,000 tolak 38,651. Ingat ya book value ialah cost tolak accumulated depreciation kita akan dapat book value. Kita guna sampai berapa tahun? Kita guna tahun keempat. Dan tahun keempat dia bagi apa? Sekejap. Tahun keempat Nampak ni tahun keempat kita ada Residual value Nilai sisa Kita kena kira berhati-hati Pertama kamu kira Depreciation based on book value kan 39% darab 11,304 ni kamu dapat 4,426 Tapi kamu tak boleh guna amount ni Kenapa? Sebab Dia dah tetapkan amount dia Residual value 7,000 kita kena cari amount accumulated depreciation. Macam mana kita nak cari? RM50,000 tolak RM7,000 kita dapat RM43,000. Ha, ni nampak ni RM43,000. Okey macam mana kita, kita, tak boleh dapat amount ni lah sebab ini kalau ni kamu tambah ni dia akan dapat amount dia beza. So RM43,000 tolak RM38,651 kamu akan dapat amount ni. Ataupun another way RM11,000 349 tolak 7000 kamu akan dapat 34349 kita tak boleh dapat amount ni sebab amount dia kat sini dia dah berbeza so pertama amount 7000 telah ditetapkan so kita letak amount 7000 kedua macam mana dapat accumulated depreciation cost tadi kata saya kata cost tolak ni dapat ni kan ha sama lah tu kos tolak accumulated depreciation dapat RM7,000. Tapi RM7,000 dah tetap kan? Yang ni kita kena cari. Ha, dapat RM43,000. Macam mana kita dapat adjusted yang ni? Ni dia. RM11,349 tolak RM7,000. Kita dapat adjust kat sini. So yang mana satu depreciation untuk 2020? Kita ambil yang yang ni ke atau yang kedua? Kita ambil yang ini. Yang kedua. Kita tak boleh pakai yang ni. Ha, sebab kalau kamu pakai ni, Accumulated depreciation dia berubah. So, 38,651 plus 43,349. Kamu akan dapat 43,000. So, dia hanya limit sampai 4,349 only. Macam mana kira 11,349 tolak 7,000? Kenapa kena tolak 7,000? Sebab given in the question. Okay, itu satulah cara dia. So, ini kena adjust tahun 2020. Kalau saya tanya apakah depreciation for 2019, ini jawapannya. Debit depreciation 7259, credit accumulated depreciation amount yang sama ni. Kalau saya tanya berapakah amount accumulated depreciation yang dikumpulkan sehingga 2020, ini jawapannya 43000. So you must know how to read the data. Untuk reducing balance method, you must prepare the schedule, the table. Kalau tak prepare the table boleh ke, madam? Uh, takut jawapan kamu salah sebab kita perlu book value. Mesti prepare ya? sebab kamu try to minimize your mistake. So dia nak 2017, kita dah kira tadi 2017 only ya. Tengoklah kalau dia nak 2018, 19, 2020, jawapan dia berbeza. So saya ambil 2017 The answer is 19,500. So credit accumulated depreciation dia nak 2017. So you must show 2017 Kalau dia nak 2018 berbeza Okay this is the account for depreciation expense Macam biasa ya Debit depreciation And dia punya bergunya ialah accumulated depreciation amount 19,500 So kita tutup the amount Tutup amount Ini berbeza dengan topik 3 Saya ajar balance CF Tak ini tak perlu lagi lah kita pindah ke mana pindah dalam income statement so kita tutup dan this is expense apa-apa expense you must transfer to income statement ha, maksudnya kita pindah ke income statement amount dia 19500 imbangkan dia dan bergu dia siapa accumulated depreciation ha, nampak tu debit depreciation dan credit accumulated depreciation dan accumulated depreciation ni bila kita tutup dia ada baki akhirnya Credit side Kenapa baki akhirnya credit side Sebab dia kontra kepada Asset Kontra ha, kepada asset lah nanti balance BF dia Credit side kita tunjuk dekat financial Position dia must Deduct to ataupun asset Tolak accumulated Depreciation for 2017 So saya prepare ni for 2017 Tengok soalan dia nak tahun berapa Okay saya uh, Last one, I give you example last one ya. Eh? Okay, Lily Enterprise purchase machine 1 Jun eh 1 Januari 2019. Okay, bila kamu tengok soalan pertama, kamu kena tahu tarikh dia beli. Yang kedua you must know the date of purchase, yang kedua you must know the the cost of purchase of machine 130,000 dan yang ketiga you must know the residual value 10000 nilai sisa ataupun nilai, buk, nilai nilai scrap dan dia guna berapa tahun 10 years sebab ni straight line method ya eh? tu je benda tapi kalau dia tak bagi 10 years dia akan bagi percentage dia ada dua method kan dua formula sama ada based on uh, use, useful life ataupun based on the percentage dia bagi accounting period ended every 31st December. Ini ha, saya tunjuk satu contoh, straight line. So you are required to prepare to calculate depreciation expense untuk 2019. Lepas tu diminta journal entry 2019. Ha, nampak ya eh? 2019 ya. Eh. Dia boleh tanya apa-apa tahun. Sebab dia sampai 10 tahun. 2019, 20, 21, 22, 23 sampai mana-mana pun dia boleh uh, nak tanya ya. Eh. Okey, lepas tu you have to prepare depreciation expense sama macam tadi, tapi calculation depreciation berbeza lah. And you have to prepare accumulated depreciation. Dan ingat ya, balance CF dia atau balance BF dia bukan balance CF. Balance BF dia di credit side, dia contra to account asset. Asset baki awal debit, accumulated baki awal credit. And you have to show the extract. Ha, kalau sebut extract tu kita tunjuk petikan bahagian aset dan dalam aset tu ada apa? Accumulated depreciation. Okey inilah benda-benda yang kamu kena item pertama tarikh belian aset, kedua cost aset. Yang ni soalan ni direct, dia tak ada capital expenditure. Lepas tu residual value, nilai scrap dan usia gunanya 10 tahun. Ha, saya lupa. Usia guna dia 10 tahun pun penting. Dan bila kamu kena sedia, every 31st December. Ini dipanggil apa? Accounting period. Bila kita beli aset, akhir tempoh mesti ada depreciation. So, bila kita prepare, this is the calculation every year. Mana nampak tu? Cost, tolak, residual value, bagi dengan usia guna 10 years, kita dapat depreciation every year sama. 12,000, tahun 2020 pun sama 12,000, dan sama. Sebab dia amount dia seragam. Straight line method dia seragam. Kecuali dia kira mantri lah. Ni dia beli Januari kan. Jadi tak ada masalah. So ini how to calculate. So you have calculate depreciation. Pertama. Kedua you have to prepare the journal entry. Ni biasa ditanya. Dan yang ketiga. You have to prepare depreciation expense. Tarikh nampak ni tarikh akhir. Debit. Depreciation expense. Dan bila kita tutup, you must balance the debit side with the credit side and you must transfer the amount to the income statement. Nah, ingat ya, tarikh penting dan tahun penting juga. 2019, Disember 31. Kalau dia nak 2020, kita buat di bawah ni. 2020. Okay. Nak tunjuk apa sebenarnya? Kita nak tunjuk macam mana rupa depreciation expense. Dia bertambah bila bertambah expense, expense kalau bertambah dia in the debit side. Okay, accumulated dia bertambah dekat mana? Dia in the credit side. Dan bila kita tutup, macam mana kita tutup? Tutup debit dengan credit side. So balance CF ni tutup kita bawa, bawa ke bawah atau brought forward, dia ada di sebelah credit side. Credit side, kenapa dia credit? Sebab dia kontra kepada asset. Asset the debit side. okay. Dan last one, kita prepare the financial position. Bila nak prepare financial position, record the cost of machine and you have to deduct the amount based on accumulated depreciation. Kita kira based on the calculation, RM12,000. Dan kamu ingat ya, saya beritahu ini RM2019. Kalau RM2020 macam mana agak dapat amount? Uh, maknanya, uh, siapa dah kalau saya tanya uh, takif dengan Amir. Are you with me? Kalau 2020 accumulated depreciation berapa? Siapa dapat jawab? Katalah saya prepare accounting at the end of 2020. Berapa accumulated depreciation? Uh, siapa nak jawab? Amir dan Takif. Allah Madam tak bersedia nak jawab. Tak apa jawablah. Dia bertambah. Accumulated depreciation. Berapa agaknya kalau 2020? Mei. Ya, yeah, madam. Tak. Berapa jawapan? Jawapan dia a uh, bertambah kan Ha, bertambah. Accumulated uh, depreciation pada tahun 2020. Jadi berapa? Berapa ratus ni? Allah. Senang je jawapan dia senang je. Jawapan dia ha, dah habis pun. Jawapan hmm, dia lah 12,000. Tahun uh -huh. kedua pun amount dia sama seragam 12,000. Kalau oh, yeah. ha, straight, straight line, Ha ah, oh, yo. Yeah. Ini mesti ni mesti berangan ni. Ha, straight line method, accumulated depreciation dia sama eh depreciation dia sama. 12000 tahun 2019, 2020 pun sama 12000. So accumulated ni ialah 12000 tambah 12000 jadi berapa jawapan dia? 24000. Kalau 2021 kita tambah lagi 12000. Kenapa amount ni sama? Sebab kita pakai straight line method. Ha, habislah saya punya. Nasib baik dia orang ada kan. Jadi internet saya berjalan dengan lancar. Okey. Ada apa-apa nak tanya? Takif? Ke tak sabar De nak nak dekat, apa? Dekat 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 komen YouTube. Eh, yang kacau. <laughs> oh, ada komen YouTube ya. Ha, ah, kita tanya tengok komen YouTube ya. Hmm. Ayuni, hi madam. Ayuni, nak hayu ni tak dapat masuk kan? Internet. Hmm, ini apa? Oh, tanya. Mana? Orang tanya tak ada apa pun. Hai, hai, lawa, ha, lawa. ni dia. Okey ni. Ni kan nilai nilai sisa tu macam nilai scrap ke, madam? Ha, uh -huh. Nilai sisa adalah nilai yang terakhir aset tu sebelum dia dilupuskan. Macam kalau kita beli kereta lah Saya beli kereta kan Contoh kan saya beli kereta Toyota Anser. Memang saya beli pun dulu-dulu Saya beli tahun berapa tah Sampai tahun akhir tu dia nilai Nilai yang terakhir saya nak jual eh, Bukan nak jual lah Nilai yang terakhir yang kita tak guna langsung Macam nilai scrap yang tak bersih buruk Itu dipanggil nilai scrap Ni apa pula soalan dia Ke nilai sisa tu nilai paling last medium Nilai scrap atau nilai sisa Biasa ni kita kira tarikh akhir usia guna. Kalau kita assume guna 10 tahun, kita kira nilai sisa tahun yang ke-10. Kalau kita assume kita guna 17 tahun, maka sisa nilai sisanya pada 17 tahun. Ah ha, ni jawapan 2000. Ah ha, ni yang tadi tanya tadi kan? Yang dia kata 24000 hang betul lah. Straight line method ni dia punya depreciation dia sama tiap-tiap tahun 12,000 tahun 2000 yang saya kata tadi sama kan sebab dia nilai straight line method mungkin Amir dia tak bersedia soalan tiba-tiba tanya kan Okay, saya pun tak tak sudi orang ready pun saya tajuk je tanya Okay, straight line method ni uh, dia punya belanja susut nilai dia sama tiap-tiap tahun Kalau tahun 2019, RM12,000 Tahun 2020, RM12,000 Tahun 2021 pun RM12,000 jadi susut nilai terkumpul kita kumpulkan 12,000 tahun pertama, tahun kedua jadi 24,000. Tahun ketiga jadi berapa ribu dah? 12,000 tambah 12,000 tambah 12,000. Ah ha, yes 36. Yes, betul 36000. Okey, saya rasa masa saya pun dah habis. Uh, saya bajet one hour je. Okey, kalau saya rasa saya harap kamu faham tajuk ni, sebenarnya banyak pengiraan ni. So conclusion dia saya bagi tahu pertama kamu kena tahu how to calculate fixed asset. Fixed asset tu maknanya kamu kena masuk capital expenditure. Masukkan capital expenditure tapi jangan masukkan revenue expenditure. Yang kedua kamu kena tahu how to calculate depreciation. Bila nak kira depreciation tengok as basis yang mana. Basis sama ada monthly or yearly. Kalau monthly kamu tengok tarikh-tarikh tarikh beli sampai tarikh akhir perakaunan adakah bulan tu termasuk ke tidak kalau 1 hingga 15 dia termasuk kalau 15 hingga 20 31 30 dia tak masuk uh, tu yang ketiga kamu kena tahu itu basis kan yang ketiga kamu kena tahu method apa kalau method straight line method dia ada dua formula formula ikut peratus atau formula ikut usia guna dan yang ya, kalau yang reducing dia guna satu je book value dan percentage kenapa uh, dia punya apa reducing balance method berkurangan dia punya amount depreciation sebab kita kira based on book value book value makin lama makin berkurang dan akhir sekali kamu must know how to record journal entry tu je soalan dia tu je lah dan journal entry dan buka account dan tunjuk financial position Pakai okay, saya rasa itu je lah kot. Ha, tadi saya rasa setakat ni ya, sesiapa yang belum subscribe saya, subscribe. Subscribe kan? Subscribe tu apa? Tekan lah yang apa tu merah-merah tu. Ha, kan tekan butang, tekan. Okey, jadi saya sebelum habis saya... Okey, tadi takif baca doa. Okey, penutup. Amin. Baca doa, Amin. Allahumma oh, wa bihamdika asyadu wa ila anta asyadu wa Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Okay, sampai situ saja. Jumpa lagi pada masa yang lain. Okay, bye semua.